Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Nisa dan mari kita lihat apakah perkara menarik di dalam dunia teknologi dalam dan luar negara sepanjang minggu ini. Berita minggu ini dimulakan dengan acara WWDC 2015 yang memperlihatkan beberapa pengumuman baru daripada Apple. Antaranya ialah pengumuman iOS 9 yang membawakan sokongan proaktif seumpama Google Now, fungsi penjimatan bateri dan multi-window di iPad. Melalui iOS 9 yang bakal dilancarkan pada September kelak, Apple bakal menyediakan aplikasi Android bagi memudahkan pengguna Android beralih ke platform ini. Selain daripada itu, mereka juga turut memperkenalkan OS X 10.11 El Capitan yang membawakan prestasi yang lebih baik dan sokongan split view seumpama di Windows. Satu lagi pengumuman menarik daripada mereka ialah Apple Music, iaitu perkhidmatan penstriman seumpama Spotify yang mana akan hadir ke Mac, iOS, Windows dan Android. Pihak Microsoft pula telah memperkenalkan konsol Xbox One dengan storan 1TB untuk pasaran antarabangsa, namun masih tidak diumumkan untuk Malaysia buat masa ini. Mereka juga dilihat telah memasuki arena powerbank dengan memperkenalkan portable dual yang hadir dengan pilihan kapasiti 5200mAh, 9000mAh dan 12000mAh. Selain itu, mereka juga telah menamatkan pembangunan Skype versi Metro yang mana kini telah difokuskan untuk versi desktop sahaja. Pihak Xiaomi pada minggu ini telah melancarkan router Xiaomi Mi WiFi yang baru dengan pemindahan data sehingga 115MB sesaat dan muatan dalaman sehingga 6TB. Selain router, mereka juga memperkenalkan Xiaomi Yi Light, iaitu lampu tidur pintar dengan kemampuan 16 juta warna yang mana boleh dikawal melalui telefon pintar menerusi sambungan Bluetooth. Pihak Sony pula telah melancarkan Xperia C4 Dual, iaitu telefon pintar yang memfokuskan selfie dengan sokongan dual SIM. Mereka juga turut sama memperkenalkan Xperia M4 Aqua Dual, iaitu telefon pintar kalis air dan dual SIM yang dijual pada harga RM969. Selain telefon pintar, pihak Sony juga telah membawa Sony Xperia Z4 Tablet ke pasaran tempatan yang mana bakal dijual pada harga RM2,699 untuk versi LTE. Satu lagi peranti yang mula dijual ialah Sony Smart Beat Trainer, iaitu headset dengan sensor terbina untuk mereka yang kerap bersukan pada harga RM999. Selain itu, pihak Samsung juga telah menawarkan Samsung Galaxy E7 dengan skrin 5.5 inci di Malaysia pada harga RM1,099. Pada arena perkhidmatan internet, pihak Instagram telah mula membawakan rekaan web baru pada pengguna yang kini kelihatan lebih pantas dan minimalis. Selain Instagram, pihak YouTube dilihat telah membawakan sokongan video pada resolusi 8K melalui video Ghost Towns yang bakal diterbitkan di laman tersebut pada awal minggu ini. Pada arena aplikasi, pihak Facebook telah membawakan fungsi permainan ke platform Facebook Messenger apabila permainan Doodle Draw telah diterbitkan pada platform tersebut. Selain Facebook, pihak Opera telah memperkenalkan Opera 30 untuk Android yang hadir dengan sokongan Sync Speed Dial dan Opera Mini versi stabil untuk Windows Phone. Bagi menutup tirai Mingguan Amanz minggu ini, pihak Oculus telah memperkenalkan Oculus Rift untuk pengguna umum yang mana bakal dikomersialkan pada suku pertama 2016 kelak. Bersama-sama pengumuman ini, mereka turut mengumumkan Oculus Touch, iaitu alat kawalan untuk permainan virtual reality dan bakal menyokong platform Xbox One serta Windows 10. Sekian rangkuman ringkas daripada kami di Amanz. Jangan lupa layari laman amanz.my untuk pelbagai berita lanjut dan artikel menarik, serta langgani saluran YouTube kami. Saya Nisa untuk Amanz. Yosh!